ambil ini pernafasan dalaman, bang. Ambil. Tu guru Adi ajar tu. Okey. Kena terang sikit, bang. Terang. Ni, brother. Ellen. Gua nak tanya lu ah, babe. Betul ke orang cakap lu ni kaki cilok? Ellen, perempuan ni sibuk, kecoh lah. Lu tak tahu gua amat rempik. Ellen. Saya takkan lu punya rempik. Awi dengan Rosyam. Tak heran lah. Tolong sikit kalau berani, marilah kita rempik. Dari sini pergi kat balai. Siapa kena tangkap dulu.